Di mana-mana saja kita boleh tonjolkan Islam. Kita nak ajar orang, tak nanti kita ada meja gini, ada petah gini, kita nak sampaikan agama. Di mana-mana. Nampak? Walaupun satu patah. Kan kata, baliru anni walau ayatan. Nah, sampaikan daripada aku walau satu ayat. Nabi tak kata dalam madrasah, di universiti, dalam masjid, atau petah tau. Di mana-mana, umum. Walaupun pendek, walau ayatan. Mak rempik, nampak? Dia ajar kawan dia. Nah, baca Fatihah. Dia ajar kawan dia. Ne? Kawan dia tak erti, lima orang lagi. Ne? Dia pun ajar. Kawan dia tu tahulah Fatihah daripada dia. Maka dia adalah guru. Dia guru dah. Dia telah menyampaikan ilmu kepada kawan-kawan. Nampak? Walaupun dia tahu sikit je. Fatihah saja. Surah lain tak ingat. Hak tu saja yang dia ingat. Maka dia adalah telah menunaikan tanggungjawab dia sebagai seorang Islam. Balighu anni walau ayat. Nah, jangan tunggu kita nak sampai semua ilmu kita ada baru kita boleh sampai kepada orang. Cuma ingatlah satu disiplin, bila kita tak faham, kita kena bertanya. Kita mahu orang Kristian kembali kepada perkataan God, Tuhan. Terjemah ke dalam bahasa Melayu, Tuhan. Kenapa Allah? Kita tidak marah, tetapi perkataan Allah itu yang menjadi isunya.